Ano ako kung ano? Puto. Tapos kalau gila gambar bu. Kalau gila kau pun mui jadi kini tau lo. Hewan ya, waktu kalau mui kau lagi jadi. Betul dah. Hari betul dah kemana? Dari Malang bawa bawa nak. Bukan ke mana? Bukan ke mana? Eh, pecah baju, pecah baju. Eh, pecah baju. Baik. Jangan kak, jangan kan? Batu kaki dia punya tabung. Cakap bola boleh. Cakap bola boleh. Kita ada bola boleh. Cakap bola boleh. Agak-agak nak kena lawi nak tengok. Tepat tahu tak? Saya ni. Kalau saya nampak, saya, kalau kita tahu. Oh, tak akal bawa kalu, cik. Oh, tak akal bawa kalu. Dengar, cik. Oh, tak akal. Oh, kelatih kecik kalu. Oh, kelatih pun dah cari dah kena. Sabarlah. Anak mana kita tahu tak? Nanti kita pergi. Oh, cari dah kena. Ada kena kabel ke mana? Saya tahu. Saya buat belah ke saya. Nak biti je mu ni. Oh, betul ah. Betul. Nak biti. Nak biti. Saya kena sahabat saya. Lupa. Kecek manis ha. Ni betul je biji dah tengah ha. Kita ada mana boleh. Kita pergi sesak mana boleh. Kita sesak sini lah. Tak apa. Kau dah lalu. Kau pecah baju. Tengok mau. Mai. Saya orang nak. Tapi awak bawa kereta ni. Mu bawa kereta ni. Tapi ya bawa mung. Kenapa apa kencang lagi apa muta pat balik? Kan gini gini. Saya dah. Saya juga. Saya tak tahu lagi. Ia itu suara. Ah. Tapi betul. Asal kaya dari sini. Tahu lah. Eh, ada nak pompa dia ni? Atau kementerian dulu? Tu, apa kata? Atok, sabar. Mari mari TV je.